TV yes. KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syukran jazilan jami'il musyahidin Wa mustama'in al-kiram Khususan li tulab wal mu'allimin Wa syukran aydan li idha'atil didik TV Wa ahlan wa sahlan Wa marhaban bikum min jadid ila Tariq ila najah S-T-A-M Ishrin Ishrin Kaifahalukum jami'an Allahu yuftah alaikum. Amin. Amin. Ya Rabbal. Amin. Al-Yawm sana ta'alam madah hadis. Al-Yawm sana ta'alam uh, madah uh, al-ladhi. Ba'adin sana ta'alam ma'akum. Wa qabla, uh, qabla hadha. Uh, sebelum ini kita akan uh, melihat profil guru yang akan bersama kita pada hari ini. Tapi sebelum tu para penonton, jom kita Uh, ingat SOP yang kita uh, telah uh, lihat sebelum ini iaitu kita pakai face mask, kita cuci tangan kita dan bila bercakap kita kekalkan penjarakan fizikal kita. Baik, bagi kita melihat siapakah guru akan bersama dengan kita pada hari ini, jom kita saksikan profil guru kita. هاو اسكتاد هاري اني استاذ عبد الجميل كيف حال استاذ؟ الحمد لله بخير الحمد لله استاذ من اي المدرسه استاذ؟ من من المعهد المحمون الاستاذ ما شاء الله من بعيد استاذ <applause> نعم من بعيد منذ نعم. منذ اي سنه في هذا المدرسه؟ منذ عام 1996 ما شاء الله منذ زمان منذ زمان حتى ما شاء الله. اكثر من 20 سنه uh, واليوم سنتعلم المدى حديث ان شاء الله uh, والمصطلح والمصطلح uh, Apa? Ma raiyukah madah? Apa pandangan ustaz tentang subjek ini ustaz? Pada pandangan saya hadis merupakan satu subjek yang penting bagi umat Islam untuk memahami apa yang yang terkandung di dalam al-Quran. Kan al-Quran datang dalam bentuk yang umum, maka hadis yang akan memberi penjelasan kepada kita secara lebih terperinci. Masya Allah. Baik Ustaz, sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini Ustaz, jom kita buat SOP di sana Ustaz. Insya Allah. Baik, silakan. Okay, jemput Ustaz untuk pakai dulu hand sanitizer. Baik, dan seterusnya saya Ustaz. Ya, silakan. Bila kita dah bersih tangan kita, ya, Ustaz ke sini sedikit. Okey. Barulah kita boleh buka kita punya face mask dan kita jangan buang merata-rata ya, insya Allah. dan kita simpan semula di dalam poket, uh, poket itu saya. Kalau ada bekas tu lagi baiklah. Uh, right. Macam ni bekas tak ada kita bubuh dalam poket kita. Dan selain hmm. pada itu Ustaz, walaupun kita dah buka ni kita tetap menjaga bejarakan, penjarakan penjarakan so, uh, fizikal bejarakan. kita. Baik. Ya, insya Allah. Uh, kepada para penonton, hari ini kita nak belajar tentang hadis wal mustalah. Ustaz. Allah, ya? Allah, uh, ya. hal huwa sahla atau sa'bah Ustaz? يعني متوسط بين سهلة وصعبة. يعني. آه متوسط. متوسط يعني. أوكي ب. أحيانا صعم صعبة وأحيانا سهلة. آه يعني في بعض الأقسام صعب في بعض أيوة. الأقسام سهل. Ain baik. Nah, pokok pangkalnya uh, tetap kita kena menghafal dalam stam ni, tak boleh lari lah daripada nah, kita pasti. hafal ustaz kan? Pasti. Okey, baik. Uh, ustaz dah cerita dah tentang bagaimana subjek hadis uh, wal mustalah ini dan kita nak lihat pula apa pandangan pelajar tentang subjek ini. Jom kita saksikan. Saya berpandangan bahawa ilmu mustalah hadis merupakan satu subjek yang agak penting untuk dipelajari pada masa kini. Ini kerana dengan mempelajari mustalah hadis kita dapat mengenal pasti ciri-ciri hadis sahih dan hadis daif untuk membezakannya. Seperti yang berlaku pada zaman sekarang kebanyakan orang menyebarkan hadis di media sosial tanpa mengenal pasti kesahihan hadis tersebut. Jadi dengan ilmu mustalah hadis ini kita dapat mengenal pasti kesahihan hadis yang disebarkan itu. Dalam mempelajari ilmu hadis kita dapat mengenali tokoh-tokoh hadis yang terkemuka seperti Imam Bukhari, Imam Muslim dan lain-lain lagi. Dengan mengenali tokoh-tokoh ini, kita dapat mengetahui jasa dan pengembangan mereka dan kegigihan mereka dalam menuntut ilmu pada realiti zaman mereka dahulu. Dan kita patut mencontohi mereka dalam kegigihan menuntut ilmu pada zaman sekarang. Ilmu hadis sangat penting. Pentingnya, ia adalah sumber kedua selepas Al-Quran di dalam menentukan satu-satu hukum seterusnya ia adalah penjelas dan penerang kepada al-Quran yang mana al-Quran disebut dalam itu adalah umum maka hadis datang sebagai penerang dan penjelas kepada ayat al-Quran tersebut pada pandangan saya pentingnya hadis ini adalah untuk membawa hidayah kepada umat manusia. Najah STAM 2020. Ustaz, Maktab Mahmud Al-Ostar antara sekolah yang famous dekat Kedah, Ustaz. Ya? Betul, saya. Betul, betul. Atas isteri saya pun uh, belajar di situ suatu hari ya, dulu, ya. Ustaz. Masya Allah. Ya, uh, ah, ya? ha, di Maktab Mahmud, Ustaz. Tahun bila Baik... tu? Oh, tahun uh, 2000. Uh, tujuh lah saya ingat oh. saya Ustaz Baik, uh, Ustaz hari ini kita bukan saya seorang saja murid Ustaz ya. Ada lagi murid-murid kita yang akan bersama ya, mengikuti kelas kita pada hari ya, ini ya. Dan Ustaz kalau Ustaz tengok di kaset TV Ustaz Ini ramai kawan-kawan uh, kita, murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini Nak belajar juga berkaitan dengan hadis uh, wal-mustalah ini ya. Ustaz. Kita nak kenalkan murid-murid uh, yang bersama dengan kita pada hari ini Kita ada uh, Muhammad, Fazil Noor, Kaifah Luka Oh tu dia alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni awak ni gempa bumi ke? <laughs> Okey kita ada murid-murid murid yang kedua kita ada lagi murid yang bersama dengan kita pada hari ini Muhammad Hakimi, kita ada Munir, kita ada Nurmaisyarah, Nur Jihan, Nurul Izzah. Masya-Allah. Ini semua pelajar semelang Ustaz ya daripada Maktab Mahmud. Kita doakan mereka mendapat Mumtaz Sofi Mumtaz Sofi InsyaAllah oh. Amin Ya Rabbal Alamin Amin Ya Rabbal Alamin Kita nak tengok Ustaz Sama ada mereka ni Betul-betul pelajar Mumtaz Ataupun tidak Selepas ni kita akan tengok InsyaAllah Tapi kita berehat seketika Ustaz Boleh? Boleh InsyaAllah Kita kembali selepas ni Road to Success STAM Ishrin. Ishrin Kembali selepas ni Syariat Islam. Sunnah menerangkan perkara-perkara yang dinyatakan secara umum di dalam al-Quran. Sebagai contoh, kewajipan solat, kewajipan zakat dan ia hanya dinyatakan dengan firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 43 yang bermaksud dirikan solat dan tunaikan zakat. Ilan Najah STAM. Ishrin, Ishrin. Okey, murid-murid sekalian. Hal antum mustaidun lil imtihan. InsyaAllah. InsyaAllah. InsyaAllah nalil Insya mustahidun. InsyaAllah. Insya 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 Insya. Insya saya nampak gaya jawapan Dan mereka ni. Mereka dah cukup ready. Are you ready? Yes yes, yes. yes. Ready. Okay. Ustaz. Ready. Ha, dalam masa yang sama kita kena kekalkan perjarakan fizikal, cuci tangan kita tercakap jauh-jauh. <laughs> Nanti tersembuh pula dekat kawan sebelah. Baik Ustaz, tanpa melengahkan masa lagi Ustaz, aa, dalam pembelajaran kita pada hari ini hadis dan mustalah. Ya, kita Allah. boleh mulakan kelas kita Ustaz. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah pada hari ini kita akan belajar salah satu daripada kertas peperiksaan STAM iaitu hadis dan mustalah. Hadis dan mustalah ini merupakan subjek yang antara susah ataupun senang. Ada kalanya susah, ada kalanya senang. Walaupun begitu insya-Allah anak-anak pelajar sekalian, ustaz doakan mudah-mudahan antum semua mendapat kejayaan yang cemerlang, mumtaz, safi insya-Allah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Adakah anda sudah InsyaAllah Insya Allah stand Insya Allah, Allah Bersama-sama kita pada hari ini enam pelajar maktab Mahmud dan insya Allah mereka ini merupakan pelajar yang berpotensi mm -hmm. untuk mendapat keputusan yang cemerlang. Wajah-wajah pun cukup ceria pada hari ini, insya Allah. Baik, kita mulakan pengajian kita pada hari ini. Okey ustaz. Uh, subjek pada hari ini ustaz berkaitan dengan hadis awal mustalah. Kita nak tanya pelajar-pelajar ni boleh cerita sikit tak tentang hadis dan mustalah ni sebenarnya uh, anda semua belajar apa ni murid-murid? Ah -murid? uh, seorang boleh cerita tak? Ah uh, Fazli ke, Hakim ke, Jihan ke? Ah <laughs> uh, boleh cerita tak? Maisarah. <laughs> Maisarah cuba cerita sikit hadis dan mustalah ni sebenarnya belajar apa? Uh, bagi subjek hadis kita akan belajar hadis-hadis yang uh, hadis yang ada antara tajuk hadis yang kita belajar uh, antara salah satu dia amalan yang yang mana seorang tu dia tak di, tak masuk syurga disebabkan amalan dia tapi Aha. sebab rahmat Allah. Dan ah. mungkin ya yeah kita hadis ini juga dia boleh mendekatkan diri kita juga kepada Allah dan memahami al-Quran yang lebih jelas. Bagi bab mustalah kita belajar tentang perawi-perawi hadis, mana hadis yang kita boleh terima, ya. hadis yang tak boleh diterima iaitu hadis maudhu. Masya-Allah dah macam ustazah tadi. Oh, okey boleh. Paling kena panggil ustazah Maisarah betul ke ustaz apa yang diceritakan ini? Betul insya-Allah. Okey oh, okay, ustaz boleh kita mulakan kelas kita ustaz? Silakan. Insya-Allah. Baik. Sebagai mukadimah untuk pembelajaran kita pada hari ini, sebelum menduduki peperiksaan anak-anak pelajar perlu tahu tentang sukatan pelajaran. Mm -hmm. Itu penting. Sebagai pelajar untuk menghadapi peperiksaan mesti faham betul-betul ya. sukatan pelajaran. Sebab Baik. takut nanti dia orang belajar lain. <laughs> jawab lain. Soalan keluar macam lain. <laughs> ya. Ha. Okey, sukatan pelajaran hadis, dia kitab yang digunakan ialah Taisir Fathul Mubdi itu nama kitab. Lis Safi Salis. Sebab kitab uh -huh. ni ada dua juzuk. Uh -huh. Yang pertama Taisir Fathil Mubdi Lis Safil Awal. Yeah. Tetapi yang kita guna untuk hadis ialah Taisir Fathil Mubdi Lis Safi Salis. Uh -huh. Untuk makluman penonton semua, kitab ini merupakan kitab yang disusun oleh pihak Al Azhar. Oh. Masya-Allah. Kemudian dengan ada kerjasama di antara Azhar dengan Kementerian Pelajaran Malaysia kita gunakan kitab tersebut untuk calon-calon stam. Hmm nanti sambung Azhar nanti mudah lah ustaz Insya kan Allah, mudah. dah kita dah belajar daripada ha, awal. Sebab mereka hmm. sudah ada asas di sini. Ya. Dan bilangan hadis yang perlu dipelajari ialah 22 Dua hadis. hadis. Hmm. Kesemua dalam kitab tersebut 30. Hmm. Tapi yang lapan lagi tu tak perlu dipelajari lah hmm. Okey. Kemudian bahagian mustalah nama kitabnya masih sama Taisir Fathil Mubdi li Safil Awal. Okey. Jadi maknanya pelajar perlu ada dua kitab. Mm -hmm. Ada dua kitab, yang pertama li Safil Awal, yang kedua li Safis Salis. Mhm. Mm yang Safil Awal itu hanyalah untuk mm -hmm. mustalah sahaja. Mm -hmm. Kemudian dalam tu ada hadis juga. Yeah. Tetapi itu tak muqarrar. Mm -hmm. Yang perlu dipelajari hanyalah daripada muka surat 1 sehingga 33 yeah. mm -hmm. Jadi sepanjang muka surat tersebut para pelajar perlu hadam betul-betul mm -hmm. Segala maklumat dan kandungan yang ada di dalam mm -hmm. kitab tersebut Baik, saya okay, cuba tanya murid-murid uh, kat rumah tu, Ah, Anda semua dah hafal ke hadis-hadis -hadi tersebut? <laughs> Okey, sini saya tak tanya lah Ustaz sebab mereka mesti dah hafal punya kan <laughs> Okey Ustaz, okay. boleh teruskan? Kita teruskan insyaAllah ini nombor hadis yang dijadikan muqarrar. Nombor uh -huh. mengikut yeah. dalam kitab. Sebab ada kes kadang-kadang dia belajar hadis yang lain. Oh. Dalam kitab tu banyak hadis tetapi dia baca hadis lain. Oh. Ya, Jadi bila termasuk. dia tengok soalan nanti? Ah. Oh. <laughs> ya? Paniknya? Okey. Ini nombor-nombor hadis yang dijadikan sukatan. Itu semuanya, uh -huh. kalau kita bilang ada 20 dua hadis. hadis. Uh -huh. Okey, boleh lah? Boleh. Okey. Ini mereka kena hafal ke hadis ini, Ustaz? Sebahagiannya kena hafal uh -huh. yang akan di, yang telah pun diuji dalam ujalisan yang baru lepas baru ni. Oh, ada ada dua belas hadis yang perlu dihafal, uh -huh. yang selebihnya tak perlu dihafal. Oh, okey. Okay, Mesti nah? Okay, pelajar kita ni uh lulus ke set. Ambesti. Ah, mesti, ya. Ah, ha. Eh? Ah. Oh, Okey, masya-Allah. Ujian, ujian lisan itu sebahagian daripada uh -huh. elemen pentaksiran untuk subjek hadis dan mustalah. Oh, Okey, pentinglah saya. Membawa, dia ada penting, dia akan membawa uh, markah nilai wajarannya sebanyak 30%. Oi, banyak. Banyak. Oh, banyak. Okey, Ustaz. boleh okay. kita teruskan? Okey, ini format instrumen pentaksiran STAM mulai tahun 2020 anak-anak STAM tahun ini memang cukup bertuah. Oh, kenapa? Sebab Ustaz? yang pertama mereka merupakan kumpulan yang pertama menggunakan sukatan yang baru. Okey. Sukatan yang lama berakhir pada tahun 2019. Yang kedua, mereka juga berhadapan dengan format instrumen pentaksiran yang baru. Uh -huh. Dan yang paling mencabar, mereka berhadapan dengan pandemik COVID-19 betul mereka ini telah pun menjalani ujian ataupun peperiksaan pada bulan Oktober tahun lalu oh. tetapi akibat daripada COVID-19 terpaksa ditunda sehingga ke penghujung bulan Mac mm -hmm. mana mereka juga istimewa kerana mereka belajar untuk tempoh yang panjang mm -hmm. Maksudnya... kalau sebelum ini mm -hmm. mereka hanya belajar dari Januari mm -hmm. sehingga bulan Oktober mm. tetapi kohort ini belajar dari Januari Aha. sampai Mac oh tahun berikutnya maknanya kan? sebab tu saya yakin mm -hmm. kohort ini sudah pasti akan menunjukkan keputusan yang mm. lebih cemerlang jika dibandingkan dengan kohort-kohort yang lain mm. sebab tempoh pembelajaran, pembelajaran mereka lama. panjang mm -mm. kulit sampai kulit dah hafal InsyaAllah. katanya <laughs> okey ustaz okay, ya. ini format instrumen ya kertas satu yang kodnya S10521 ujian bertulis. Mm -mm. Yang akan bermula pada besok hari. Oh, besok hari. Esok, besok. Mm. Yang kedua, kertas S10531 ujian lisan. Wajarannya 30%. Okey. Yang bertulis 70%, yang lisan 30%. Jumlah semua akan menghasilkan natijah untuk subjek hadis dan mustalah. mustalah. Mm -hmm. Maknanya kalau pelajar yang letak target untuk dapat mumtaz bagi subjek mm -hmm. hadis dan mustalah, dia mesti kuasai kedua-dua kedua bahagian tersebut. Oh, tak Takdelah hadis saja, saya. Tak boleh. Oh. Kalau lisan sahaja juga tak boleh. Mm. Kena dapat skor kedua -dua. di kedua-dua bahagian harapan untuk dapat mumtaz insya-Allah menjadi kenyataan. -hmm. Mm, amin. Amin ya rabbal ya, alamin. Amin. Baik, kita teruskan lagi. Okey. Okey, ini ujian bertulis untuk subjek hadis yang akan berlangsung pada 5 April. Hal uh antum musta'idduna li hadzal imtihan? Aha. Insyaallah, Ustaz. Insyaallah. Makin Insya confident Ustaz, makin confident. Makin confident mereka ini. Insyaallah. Dapat jadual Ustaz, esok dah tinggal. <laughs> Besok subjek fiqh. Oh, sakit fik. Ya. Masya Allah. Untuk Baya hadis akan bermula pada 5 April. 5 April. Jam 8 pagi hingga 10 pagi. Hmm. 2 jam setengah. Oh, boleh, boleh, boleh. Insya Allah. Insya Allah. <laughs> Cuma di, seperti mana yang disebutkan sebelum ini, mm -hmm. format petaksiran yang digunakan sekarang ini merupakan format yang baru. Baru. Hmm. Dia ada sedikit perbezaan, tetapi perbezaan itu tak begitu ketara. Mm -hmm. Kalau kita lihat di sini. Bahagian A hadis Tiga soalan Yang diberi Jawab semua soalan Kalau sebelum ini Dia beri empat ya. Beri empat Jawab tiga hmm. Tapi untuk format baru Beri tiga Jawab tiga oh. Maksudnya Tak ada pilihan ada pilihan oh. Itu saja perubahannya Dan Boleh jadi Ianya semakin Mencabar Maknanya Ustaz Bolehkah kita nak study Soalan-soalan lepas Ustaz kan? Sebab ini format baru kan? Ya betul. Hmm. Jadi kalau macam tu dia agak sukar segilah. Sukar lah. sikit sana. Mungkin kita boleh melihat dari segi format, format. ataupun betul-betul cara soalan sajalah. Hmm. Dari segi konten itu hmm. dia berbeza disebabkan sukatan juga baru. Baru. Oh, okay. kesemuanya baru. Hmm. Mana kumpulan ini merupakan kumpulan yang mencabar. Oh. Nak lihat soalan yang lalu? Tidak ada. Oh. Tidak ada nak sport ah ha, ni pelajar uh -huh. ni, ni, memang cukup sport, famous lah dengan perkataan sport dia selalu sport uh -huh. bila sport ni bahaya sebab uh -huh. kalau keluar soalan di tajuk yang tak begitu mahir uh -huh. jawabnya yeah. pelajar yang keluar bukan mm -hmm. soalan ni soalan yang keluar <laughs> okey Ustaz boleh kita okay. terus lagi bahagian B uh -huh. okey bahagian A wajaran markahnya 60 uh -huh. bahagian B mustalah Dua soalan, ya yeah. Jawab dua. Jawab dua. Markahnya... Empat puluh. Mm -hmm. Ini jumlah soalan yang perlu dijawab. Berapa, Nurul Izzah? Mm -hmm. Lima. Lima, oh, lima soalan. Oh, okay. Markah keseluruhannya? Seratus. Seratus. Mm. Tetapi dari seratus, akan diambil... Tujuh puluh. Tujuh puluh markah. Peratus. Mm. Itu dia Haid. punya format pentaksiran. Baik. Okey. Uh, Jihan, uh, Kamu rasa boleh dapat... Ya, Ustaz. Berapa markah? Dengan tadi kamu sekarang ni agak-agak boleh dapat berapa mm -hmm. markah? Okey. Kita tanya. Insya InsyaAllah uh, saya boleh dapat uh, form dalam ni, dalam exam. InsyaAllah. ke Insya InsyaAllah. Uh, insya oh. insya Sebab mereka ini memang pelajar yang cemerlang. Saya cakap cemberla, confident saja, Hakimi macam mana? Siapan? Saya confident. confident. <laughs> nilaskan. Insya-Allah. Oh, Insya-Allah. Okey. insya, Allah. Okay. insya Allah. Okay. Baik, Ustaz. Boleh kita tengok jenis-jenis uh, soalan dia ke insya Allah. sebagainya. Silakan. Mm -mm. Contoh soalan. Ya. Seperti mana yang disebutkan tadi, mm -hmm. soalan tahun lepas tajuknya sudah berbeza. <laughs> berbeza. Tetapi sebenarnya rupa soalan itu masih lagi Sama. Sama. Lah. Uh -huh. sama, tak ada perubahan dia banyak. Dia tak keluar tajuk lah, Ustaz kan? Ha, tak keluar. <laughs> Okey. Okay, kita tengok satu contoh soalan untuk hadis uh, yang ke-8. Mhm. Mm muka surat 27 yang bertajuk lan yudkhila ahadan amaluhul jannata amalan seseorang itu bukan jaminan atau tiket untuk masuk syurga, syurga. okey boleh siapa-siapa yang nak baca aha silakan silakan mai Sarah uh, saya cuba bismillahirrahmanirrahim okay, an abi عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يرخل أهدا عمله الجنة قالوا ولا أنت يا رسول الله قال لا ولا أنا إلا أن يتغمدني الله بفضل ورحمة فسددوا وقاربوا ولا يتمنين أهدكم الموت إما محسنا فلعله أن يزداد خيرا وإما مسيئا فلعله له أن يستعتب. syukran. احسنتي qiraah jayidah. Lancar insyaallah. Baik, siapa boleh tolong terjemah? Aha. Sebab dalam subjek hadis ini, mm -hmm. di samping kita baca hadis, kita juga perlu faham apakah fokus hadis tersebut. Mm -hmm. Sebab soalan akan dibina berdasarkan kepada itu. Kefahaman hadis, Kefahaman hadis itu. itu. Mm. Dia fokus isu apa? Macam hadis ini, apa isu yang di Fokuskan. Okey, siapa nak bantu untuk terjemahkan hadis ini? Silakan. Ada siapa nak bantu? Aha. Silakan Jihan. <laughs> saya, ya, okay, saya, sila. saya, saya start saya cuba. Okey, okay, sebelum cuba tu okay. <laughs> kita rehat dulu boleh? Okey, para betul jangan ke mana-mana, kita boleh, akan yes. dengarkan maksud hadis tersebut <laughs> tapi kita berehat seketika. Uh, road to Success STM Ishrin, Ishrin, kembali sempat ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, entum mana Tori Ilan Najah STAM 20 20. Baik, hari ini kita dalam subjek hadis dan mustalah kertas 1 dan kertas 2. Okey, Jihan dah bersedia dah? <laughs> Silakan terjemah ya, hadis. Ya, insya-Allah bersedia. Okey. Okey, yeah, terjemahan bagi hadis uh, la yudkhila ahadan amalul jannah dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ...tidak ada seorang pun yang masuk syurga... Uh, ...kerana amalannya. Maka para sahabat bertanya... Uh, ...begitu juga dengan engkau, wahai Rasulullah? Maka baginda Rasulullah berkata... Uh, ...tidak, tidak juga dengan diriku. Kecuali bagi Allah... Uh, ...bila Allah melimpahkan... ...kurnia dan rahmatnya... ...oleh itu, betulkanlah niat dan... ...dampingilah Allah. Dan jangan mengharapkan... Uh, ...salah seorang daripada kalian... ...kematian. Sekiranya seorang itu... ...baik, semoga uh, akan bertambahlah... ...amal kebaikannya... Dan uh, jika seorang itu buruk akhlaknya, semoga dia akan kembali bertaubat. Hmm, hmm. Okey, terima kasih. Ahsanti. Hmm, Masya Allah. Tarjamah oh. <laughs> jayidah. Insya Allah. Okey. Okay, Silakan masa. Tercapai ya, maksud apa yang terkandung di dalam hadis. Hmm. Terjemahan yang cukup mantap. Baik, kita tengok soalan. Ini contoh soalan. Ha. Dalam soalan hadis, hmm. dia akan bagi empat soalan sab. Ya. soalan dia empat. Anak-anak soalan. Anak-anak soalan. Alif, Ba, Jim, Dal. Uh -huh. Dan setiap soalan itu biasanya markahnya antara empat atau enam. Oh. Nah, ha, itu dia punya format dia. Ya. Dia tidak ada markah tiga, markah lima, tidak ada. Empat atau uh -huh. enam. Hmm. Okey, kalau kita tengok di sini. Soalan Alif. Ad ma'ani al-kalimat al-atiyah. Dia ada empat. Biasanya makna kalimat ini dia akan bagi empat atau bagi dua. Tetapi markahnya setiap satu, satu markah sahaja. Dan cara nak jawab ialah kita boleh bagi jawapan yang pendek. Tak perlu kepada huraian yang panjang sebab markahnya cuma satu. satu markah. Baik. Okey, kita tengok jawapan dia. Itu contoh jawapan. Mana dia? Boleh kita pilih mana-mana satu saja tak perlu kita masukkan ke semua kalau jawab satu pun itu sudah memadai dengan markah yang diperuntukkan mudahnya kedua bersama jawapannya ada beberapa jawapan kita boleh pilih satu dalam kitab ada banyak jawapan dia tak perlu kita fokus kepada kesemua jawapan ya. kita pilih satu itu sudah memadai Kemudian kita boleh jawab dalam bentuk yang huraian pun boleh itu boleh, tak ya. jadi kesalahan sebab kehendaknya cuma satu perkataan yang pendek uh -huh. tak perlu kepada huraian kalau kita hurai itu boleh menepati skema okey okey ini contoh dan contohnya lagi dan seterusnya itu itu dia punya contoh-contoh jawapan cuma persoalan eh. kalau dia jawab maklumat itu tidak ada dalam dalam kitab uh -huh. diterima sekiranya menepati kehendak soalan. Ya. Bolehlah, tak menjadi kesalahan. Tak semestinya kadang-kadang calon ini masuk masuk dalam dewan, dewan peperiksaan dia terlupa. Mhm. Mm dia terlupa, pejam mata, celik pun tak nampak juga. Dia tak nampak apa? Yang penting dia cuba jawab. Jangan oh, tinggal okay. kosong. Cuba jawab uh -huh. mungkin berdasarkan ilmu-ilmu yang lampau, dia Baik. cuba jawab insya-Allah boleh dapat markah. Mhm. Mm Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Dia ada soalan yang berkaitan dengan Nahu. Oh. Sekarang ni format baru ada soalan tersebut. Kalau anak-anak tengok kepada soalan yang lalu daripada tahun 2000 sehingga 2019, perbahasan Nahu tidak ada dalam soalan. Tetapi untuk format baru, dia masuk elemen tersebut dan dia akan disoal dalam soalan. Okey, soalannya berbunyi A'rib kalimat ahadan fi qawli sallallahu alaihi wasallam lan yudkhila ahadan amaluhu jannah dia hmm. fokus kepada perkataan ahadan okey okey ahadan lah. kita nak jawapan itu sahaja ya yeah. maka jawapannya ialah al maf'ul hmm. awal sebab oh. dalam, dalam keratan ini maf'ulnya ada berapa hakim? maf'ulnya ada dua ustaz satu lagi yang mana satu lagi al jannata al jannata hmm. sebab perkataan yudkhila itu fi'il mudhari' ...yang mutaaddi kepada dua mafaul maka mafaulnya ada ada dua jadi dia boleh tanya mana-mana perkataan yang dirasakan perlu Jadi, jadi calon-calon stam minta kena tengoklah perbahasan yang berkaitan dengan nahwu okey waddah al murad bi qawlihi wala atta ya rasulullah dia guna perkataan waddah mhm apa beza dengan mal, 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 mal ni hati tadi? Mm -hmm. Ada tentu ada perbezaan. Hati kita hanya boleh bagi jawapan dalam jawapan Syuk yang je. pendek. Mm -hmm. Tetapi wadah ataupun bayin, dia memerlukan kepada jawapan yang lebih panjang. panjang. Dan antara teknik yang boleh kita gunakan untuk memanjangkan jawapan ialah kita memasukkan contoh. Okay. Contoh. Poin sudah ada. Kita masuk contoh. Bila masuk contoh, maka jawapan itu dah jadi panjang. Panjang. Maka memenuhi kehendak skim. Oh, baik. Okey, ini contoh jawapan dia. panjangnya. panjang. Ataupun kita boleh karang sendiri jawapannya. Asalkan tepat menepati dengan. maksud. Sebab tu dalam subjek hadis, yang penting kita faham secara umum apa fokus hadis tersebut. Itu penting. Bila kita faham, insya Allah dalam peperiksaan nanti kita mampu untuk mengarang jawapan. Insya Allah anda akan dapat markah. Dan biasanya soalan wadah ataupun bayin markahnya dua. Uh -huh. Okey, ini soalan yang berbentuk kebat. Oh. Ada juga masuk. Susah sikit saya. Ah, ha, susah kebat. Uh -huh. Elemen kebat itu dibawa ya. masuk ke dalam soalan hadis. Yang ini tidak ada dalam kitab. Oh. Mana pelajar-pelajar boleh guna ...sakafah yang sedia ada dalam diri mereka ilmu yang ya, mm -hmm. ilmu yang mereka pelajari mungkin di surau, ya, yeah. di masjid ataupun mungkin semasa dikatan satu dulu boleh guna maklumat tersebut sebagai jawapan. Soalannya berbunyi udzkur isnataini min wasailil husul ala ridha Allah. Sebutkan dua cara untuk dapat redha Allah. Mm -hmm. Soalannya umum. Ya. Yeah kita boleh bagi apa-apa jawapan asalkan munasabah insya-Allah betul oh banyak benda lah ustaz kan solatnya ah banyak macam, -macam apa -apa lah. kan banyak apa sajalah ustaz ya jadi kalau pelajar yang belajar yang faham insya-Allah dia boleh hmm. jawab sebab maklumat tu sedia ada dalam diri hmm. dan ada sedikit kemahiran untuk mengarang dalam bahasa Arab Hmm. Itu ada taubah, radul mazalim, kasratul doa, taqarrub ila Allah. Itu semua contoh-contoh yang kita boleh beri sebagai jawapan. Jadi pelajar saya nasihatkan jangan terikat 100% dengan hafalan. Itu yang menyebabkan kadang-kadang kita jadi panik bila lihat soalan itu ah. Kita jadi panik sebab dia terikat dengan dengan hafalan. hafalan. Bila kan dia boleh reka saja. Ha, sepatutnya boleh reka. Okey. Ini pun sama. Soalan uh -huh. yang berbentuk kebat. Ya. Bayin isnataini min kaifiyatil husuli ala sawat fil ibadah. Macam mana cara kita nak betul dalam ibadah kita. Mm. Kan? Yang pertama, hu hudur majalisil uh -huh. ilmi. Duk dalam majlis ilmu, saya. Hmm. Mulazamatul ibadah fi kulli waqtin. Uh -huh. Sentiasa melaksanakan Ibadat mana ibadat. setiap kali kita belajar buat ibadat secara, secara tak langsung kita belajar mm -hmm. dan akhirnya Betul. kita akan dapat satu ibadat yang, yang tepat. Musyawarah tu lah alim al abid berkawan dengan orang yang orang yang berilmu oh, yang oh, kuat ibadah maka itu membantu mm -hmm. ibadat kita. Yeah. Hmm? Jawapan jawapan yang tidak ada dalam kitab, oh. yang kita boleh ambil daripada luar. Banyak kita kena karang lah ya. Kena kena karang. Mm -hmm. Kira kutub adinia mm -hmm. baca baca buku menjadahuta tasjilat almar'iyah almutaliqah bil ibadah melihat video-video ataupun rakaman video yang berkaitan dengan ibadah. Mm -hmm. Itu dunia hari ini kan semakin canggih semakin moden Dari YouTube pun ada macam-macam boleh -macam kita boleh lihat. Okey. Ini juga soalan yang ada unsur elemen Mhm. Mm juga. Yeah. Sebutkan dua alasan ataupun dua sebab nabi melarang kita daripada mengharapkan mati masih di sini masuk mati cepatlah ya Dah okey sebab apa mhm mm okey fadzal nur boleh boleh cuba jawab insyaallah ustaz okey cuba okey uh, antara sebabnya yu'addi al asa wal huzni okey maksudnya rasa dia dia membawa kepada uh, apa ni rasa putus asa dan kesedihan ya tu nabi peran seolah macam kita ni fras hidup ni sudah tidak dan nilai lebih mm -hmm. baik aku mati mati <laughs> itu fras tak bolehlah okey bagus jawapan yang bagus okey ada mu yakin dia tak percaya dia, dia tak, tak yakin tetap yakin dia tak yakin dengan kuasa tuhan mm -hmm. yang ditakdirkan kepada dirinya yeah. kemudian fursah yeah. litazwidil umri bil ibadat dengan umur yang panjang itu secara tak langsung Memberi ruang kepada kita untuk apa? Hah, untuk, untuk, apa? Beribadah. untuk beribadah. Untuk beribadah kepada Allah. Masya Allah. Kemudian, okay. فَوْصَحْ taubah مِنَ الذُّنُومِ Bila usia panjang, yeah. mungkin pada peringkat awal itu dia tersasar. Kemudian <laughs> bila usia itu panjang, maka di penghujung usia itu, ada masih lagi ada peluang. ruang mm -hmm. dan peluang untuk ber bertaubat memperbetul balik segala kesilapan. Ya. Mana jawapan yang ni? Ada dalam kitab tak pelajar semua? Tidak ada. ada. ada, ada, ada tak ada. ada, ada. Sebab tu calon-calon STEM perlu juga dan guru-guru juga perlu melatih pelajar untuk kreatif membina ayat. ayat. Okey. Dalam format petaksirah hadis selalunya kita istinbat ini selalunya dia akan datang dalam bentuk umum tetapi dalam untuk stamp dia tak dia tak nak macam tu. Hmm. Dia istinbat juga tetapi lebih berfokus. Istinbat yang berfokus. Contohnya bayan isna ini min ma yursidu ilahi qauluh sallallahu alaihi wasallam illa an yataqammada billah bi fadlin wa rahmah. Maknanya istinbat itu mesti fokus kepada ini. Kalau kita bagi istinbat umum, mungkin tidak tepat. Ya dia mesti berfokus. Semua hadis itu itu dia punya format istimbat dia. Kalau sebelum ini mungkin kita terbiasa bagi istimbat yang berbentuk umum yang tak berfokus tetapi dalam untuk petaksiran stamp dia nak supaya istimbat yang lebih fokus fokus, fokus kepada hmm. keratan hadis yang di, diberi. Diberi. Maknanya kalau kita jawab itu tersasar daripada keratan itu itu tidak tepatlah tak diterima sebagai satu jawapan. Baik. Okay. رحمة الله واسعة على جميع المخلوقات هذه uh إجابة -huh. uh -huh. دخول الناس الجنة برحمة الله تعالى لا بأعمالهم الخاصة هذه نزول الرحمة على عباده متفاوتاً uh -huh. على حسب إراده يعني uh رحمة -huh. jabar berbeza-beza antara seseorang mengikut hmm. kehendak Allah Allah ada yang kaya ada yang miskin ya. ada yang dapat makan banyak ada yang <laughs> tak dapat makan kan nah, itu berdasarkan kehendak Allah Baik. Kemudian yang terakhir <laughs> rahmatullah 'ala ibadihi mukhtarifah mm -hmm. wa mutanawiyah. rahmat itu juga ya. tak sama kan ada yang rezeki murah ada yang dapat anak yang pintar mana itu rahmat yang tak tak sama mmh -hmm. okey ini contoh soalan hadis. Ya. Kemudian kita akan tengok juga bahagian mustalah. Mustalah sebab ya. mustalah tu juga sebahagian daripada pentaksirannya. Ya. Baik, uh, untuk mustalah ni berapa dia punya markahnya? 40 ya. 4 40. 40. 40. 40. Okey, soalan 40. yang akan diberi dua soalan. Hmm. Dua Setiap soalan, soalan itu akan ada empat soalan yang empat kecil. Sepuluh. Empat soalan. Okay, okay, eh. ya. keseluruhan soalan yang kena jawab? Lah. lapan. Hmm. Lapan. Okay, okay. nah. okay, ini contoh dah. Arif ilmal hadith dirayah. Okay, jawapannya. Wa ilmun bi usul wa qawaida yu'rafu bihi halul rawi wal marwi min haisu al-qabul wal-rad. Okey, timbul persoalan. Kalau pelajar tak jawab lengkap macam ini, uh -huh. maka potongan markah akan berlaku. Uh -huh. dia, nak dapat dua itu, dia mesti ada yang pertama, elemen ilmu biusulin wa Maka dia akan dapat satu di sini. Di sini. Kemudian, hal rawi wal marwi min haisul qabul warad maka akan dapat satu lagi markah. Kalau pelajar hanya berjaya menjawab separuh sahaja, maka markahnya cuma se separuh. Walaupun kita buat ayat sendiri pun boleh Ustaz kan. Yang penting kita tak lari daripada poin tadi. Ya? Cuma dia dalam ta'arif ni dia agak sukar lah. Oh, lebih baik hafal tu. Hafal. Sebab ta'arif ini antara syarat untuk bina ta'arif mesti jami' oh. mani'. Oh, oh jami' mani' mesti berlaku benda tu. Betul. Tapi kalau tak ada elemen tu, ta'rif ta kita tu dia jadi longgar. Mm -hmm. Bila jadi longgar, maka ta'rif ta kita itu kurang tepat. Jadi, mm. cara yang paling mudah, hafal. Hafal terus ya senang. Hafal eh? terus. Okey. Yang kedua, ma faidatu dirasati al-hadis dirayah. Oh, ah yang ni kita boleh karang. Oh. Sebab dia faedah, dia, fa dia ya? bukan ta'rif. Ta hmm. Kita boleh karang sendirilah apakah faedah yang hmm. yang yang kita dapat perolehi di sebalik pembelajaran al-muhadis hadis macam ada pelajar kita sebut murid-murid sebut tadi mudah untuk kita nak uh, apa menafsirkan al-Quran ha ya betul ha itu, oh. itu di antara di antara faedah yang kita dapat al Hadis. tapi yang ini dia fokus kepada dirayah dirayah, dirayah. Mm -hmm. maka di sana dia tamyizul hadis as sahih min ghairi tujuannya antara faedah kita dapat kita dapat membezakan antara hadis sahih That? dengan hadis yang hadis tidak sahih sebab dirayah hmm. dia akan fokus dari aspek sanat. Oh, dia okay. akan fokus di aspek sanat. maka sanat itulah yang akan menentukan hadis tersebut sahih ataupun ke, tidak, soleh, tidak sahih, hasan dan sebagainya. Hmm, oh, okey. Kemudian okay. ma'rifatu okay. ma yuqbalu minal hadis wa ma yurad. Bila kita dah boleh kenal yang mana sahih, yang mana daif, maka di sana ada hadis yang boleh diterima sebagai hujah dan ada hadis yang tak boleh diterima sebagai Ujah. hujah. Mm hujah. -hmm. Okey. Okey. Okay. Ma ta'rifu ta sunnah. Sama juga. Dalam jawapan kepada ta'rif ta sunnah ini, yang pertama, pelajar-pelajar mesti pastikan ada maklumat tentang ma'udhi fa'ilan Nabi. Sunnah ini, dia mesti disandarkan kepada Nabi. Mana perkataan Nabi itu mesti ada. Oh, Okey. Kalau benda yang disandarkan kepada sahabi, misalnya, itu bukan sunnah. Jadi, itu antara pokok soalan pokok jawapan dia mesti bersandar ada bersandar kepada okey sandaran kepada nabi. nabi kemudian apakah aspek yang kita sandar pada nabi uh -huh. min qawlin perkataan eh? fi'lin uh -huh. lagi takrir Taqrir. takrir Sifah. Sifah. okey kalau ada okay. empat itu pun sudah cukuplah uh -huh. untuk untuk jawapan kalau nak tambah lagi yang hujung itu boleh tak ada hal ya yeah. jadi kalau pelajar hanya berjaya menjawab sekadar ma wudifa ila nabi maka dia akan dapat satu separuh sahaja. Oh, macam tu sahaja. Nah, dia tu dia tak punya cok, ca eh? cara cara pemerkahan kan. Mesti ada min kaulin atau fi'alin atau takririn atau mm -hmm. atau sifah. Ada oh, empat itu, okey, dapatlah oh, yang okay. separuh mm -mm. lagi. -hmm. -mm. Kemudian kalau kita tengok di sini, soalannya ada tiga. Tadi saya sebut kata soalan Tam mulai 2020 dia tidak ada pilihan, uh -huh. tetapi kalau di sini kita lihat macam ada pilihan, ada pilihan. Uh -huh. Okey, ini boleh. Yang tak, yang, yang tidak ada pilihan soalan besar. Okey. Ha, soalan besar tidak ada pilihan, tetapi yang soalan yang kecil-kecil macam ni boleh masuk lagi unsur unsur pilihan. Dia bagi tiga, cuma perlu jawab dua. Okey, uh -huh. nak jawab tiga boleh? Boleh nak jawab tiga? Oh, rasa nak jawab semua lah. Boleh. Boleh. Tak ada eh? hal. Oh. Boleh. Cuma kadang kala masa ajalah. Masa takut, lah. masa oh. tak tak mencukupi kan. 2 jam setengah dah ya. <laughs> <laughs> tak tahu nak buat apa dah, jawab semua lah <laughs> Okey. Okey. Okey, tu dia punya contoh jawapan dia. Okey, tu contoh jawapan untuk soalan Ba. Okey. Okey nah. Anak-anak boleh baca nah. Baca okay. di rumah. InsyaAllah. Kita teruskan lagi dengan contoh soalan yang lain. Soalan Jim. Mal farquh baina al-hadis syaz wal-munkar. Ini soalan mal farquh. -huh. Kita bagi macam-macam bentuk kan ada hati, uh -huh. ada wadih, uh -huh. ada bayin, uh -huh. ada uzkur, uh -huh. ada mal farquh. -huh. Bila mal farqu, perkara penting Bisa dia mesti ada. kena ada beza oh. antara dua dua perkara. perkara. Hmm. Usul beza itu mesti berlaku. Mm -hmm. Kalau perbezaan itu tidak berlaku, maka buka, tak akan buka. dapat markah. Tak, marka. mm. tak dapat markah. Penuh. Tak dapat markah penuh lah. Mungkin dia akan dapat separuh sahaja. Dia yeah. mesti menggambarkan perbezaan antara dua dua. dua. Seperti mana dalam soalan dia kata beza antara hadis syaz mm -hmm. dengan hadis mm -hmm. munkar. Mana kita kena sebut syaz, kita kena sebut mengkar untuk buat menampak. jadual ke ustaz ikut kalau oh. nak buat jadual pun oh. boleh juga boleh. tak ada masalah hmm. ataupun nak buat dalam bentuk ah? ayat ayat boleh okay. mana format itu boleh okey tengok contoh jawapan sekarang kita datangkan dalam bentuk ayat ya yeah. al hadis al hadis syaz ma rawahu al maqbul mukhalifan liman huwa arjahu minhu kalau syaz pula ni mungkar pula ma rawahu adaif. Jadi beza dia sekarang tambah uh nah. -huh. Kalau sana mawrawahul makbul. Uh -huh. Kalau yang kedua mawrawahu daif. Uh -huh. Maka sudah ada perbezaan di situ. Okey nah. Kalau lah seorang pelajar itu dia cuma jawab yang syah sahaja. Maka dapatlah separuh. Oh, masih dapat lagi Masih dapat. Ha. Kita tak putus habislah, masih uh -huh. lagi dah dapat. dapat. Itu yang kadang-kadang pelajar bila keluar natijah nanti dia tak dapat muntas, dia keciciran markah yang seperti itulah. Oh, Sayang say. hmm. hmm Dia jawab, tapi tak lengkap. Sana hilang satu, sini hilang dua, dia hilang sikit-sikit jumlah jumlah. Akhirnya dia tak dapat muntas. Hmm. Tapi kalau tanya dia, boleh jawab, boleh jawab, jawab. memang boleh jawab. Hmm. Hmm. Tapi boleh jadi dia tertinggal. Tertinggal, hmm. tertinggal jawapan. Nah, itu, itu yang jadi selalu berlaku kepada pelajar pastikan ah pastikan jawapan anda tak ya. tertinggal. Ya. Okey ini malmurad bitadbil. Hmm. Baik ustaz. ini di antara contoh Contohnya. soalan untuk hadis dan mustalah ya, ya. sikit. sedikit kata-kata nasihat untuk pelajar-pelajar STAM pada tahun ini. ustaz. Tak lama lagi ni. Esok ya, ya. nak start dah ni. Ya. Ada tak suntikan kepada mereka ustaz? Celah <laughs> para pelajar di saat-saat saat genting ini yang paling penting anda sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya permudahkan urusan anda dalam menghadapi peperiksaan. Lebih-lebih lagi dalam suasana ya. pandemik kan? Betul. Betul. Kena jaga SOP, mm -hmm. patuh SOP, jaga kesihatan itu mm -hmm. yang penting dalam situasi ya. yang ada sekarang. Sungguh-sungguh saya buat sungguh-sungguh semua. Okay. Baca Al-Quran insya-Allah. Terima kasih ustaz dan terima kasih para pelajar yang menyertai kelas kita pada hari ini. Mudah-mudahan semuanya dapat Mumtaz. Okey, terima kasih Hani Miswan daripada secara langsung daripada Kota Baru Kelantan Majlis Perasmian Gerakan Masa. Terima kasih Cikgu. Tanpa Cikgu, siapalah kita. Baik, para penonton jangan ke mana-mana. Selepas ini kita ada lagi kelas untuk subjek kita seterusnya adab dan nusus. Kembali selepas ini Road to Success STM Ishrin Ishrin. Kembali selepas ini. Assalamualaikum.